kerajaan sebelum ini berjanji no Anwar, no DAP. Ini semacam satu pembohongan yang telah dilakukan. Mereka akan memilih Perikatan Nasional kali ini dengan membandingkan janji-janji yang tidak tertunai. Saya santuni mereka di mana sahaja dan saya mengadakan ziarah. Mereka menyatakan, "Cikgu, kali inilah," katanya. "Saya nak ajak yang bukan Melayu ini duduk di dalam ataupun memberi kepercayaan kepada Perikatan Nasional yang lebih kepada kaedah bermuafakat. Pertama, saya nak jadikan Tuan Pelangi ini Tuan yang celik Al-Quran." Kempen yang berjalan selama ini sangat positif. Rakyat di Tuan Pelangi telah menilai mereka dalam PRU 15 berjanji lah, kerajaan sebelum ini berjanji no Anwar, no DAP, tapi hasilnya kita dapat lihat kerajaan sekarang ni, khususnya MPN, telah bergabung dengan DAP. Ini semacam satu pembohongan yang telah dilakukan lah. Dan dalam kempen kali ini saya tengok rakyat di Tuan Pelangi ini telah meluahkan rasa ketidakpuasan hati mereka. Dalam PRU yang lepas, saya rasa aura Datuk Joe tu dia memberi satu kelebihan lah kepada Barisan Nasional. Dalam PRU kali ini, rakyat telah menilai beberapa perkara, contohnya kenaikan harga barang yang bukan satu pembohongan. Rakyat hari-hari terlibat, semua orang, semua rakyat terkesan dengan kenaikan harga barang. Jadinya yang berikutnya ialah pada PRU 15 tu saya baru diperkenalkan oleh Perikatan Nasional. Jadi saya dengan yakinlah PRK kali ini rakyat telah mengenali saya. Mereka akan memilih Perikatan Nasional kali ini dengan membandingkan janji-janji yang tidak tertunai, yang belum tertunai, yang belum dilaksanakan. Walaupun kerajaan yang ada sekarang ini telah 10 bulan memerintah, tapi bukan kesan baik yang rakyat nilai dan rakyat dapat lihat. Tetapi rakyat semakin susah. Jadi saya yakinlah sekarang ni rakyat akan beralih kepada menyokong kepada Perikatan Nasional. Gelombang hijau ni sebenarnya bukan gelombang PAS. Ia adalah satu gelombang rakyat menyatakan ketidakpuasan hati mereka dengan kos sara hidup yang tinggi, makanan naik, semualah barangan, itu juga perkhidmatan yang naik. Jadi kesusahan yang berlaku di tempat lain sudah tentu kesan juga berlaku di N36. Rakyat khususnya UMNO, pengundi-pengundi yang ada di Tuan Pelangi, apabila saya ketemui mereka, banyak menyatakan kekesalan mereka apabila BN yang mereka pilih yang lalu telah bergabung dengan DAP. Yang keduanya tadilah kenaikan kos hidup mereka. Mereka akan beralih kepada ataupun memberi signal kepada kerajaan yang ada sekarang ini bahawa rakyat sangat terkesan. Janji-janji 10 bulan itu belum dapat dilihat, tetapi kesusahan yang rakyat rasakan, InsyaAllah ini dapat kita lihat di negeri-negeri lain yang diperintah oleh Perikatan Nasional. InsyaAllah kalau rakyat memberi peluang kepada kita,
kalaulah betul Perikatan Nasional tidak dapat menjalankan ataupun menunaikan amanahnya, mana mungkin PRN baru ini, saya boleh katakanlah rakyat telah memberi kepercayaan kepada Perikatan Nasional. Oleh kerana saya anak Felda, di antara salah satu daripada tiga Felda tersebut, dan saya juga guru kepada anak-anak mereka, bukan saja guru di sekolah, saya juga mengajar silat, saya juga terlibat dalam NGO yang ada di ketiga-tiga Felda ini. Saya penuh yakinlah apabila saya ketemui bekas-bekas murid saya, saya temui ibu bapa pelajar, saya santuni mereka di mana sahaja, dan saya mengadakan ziarah, mereka menyatakan, "Cikgu, kali inilah." Dalam Perikatan Nasional, gabungan itu, kita ada PAS, Bersatu dan Gerakan. Secara basicnya, kita tidak pinggirkan mereka, India, suku kaum bang asal, kan? Jadi saya nak ajak yang bukan Melayu ini duduk di dalam ataupun memberi kepercayaan kepada Perikatan Nasional yang lebih kepada kaedah bermuafakat. Bila kita nak buat sesuatu, rakyat atau kumpulan suku kaum Cina, India, orang asal bermuafakat bersama, dan hasilnya ialah kita dapat lihat kemakmuran, mendapat keberkatan. Bila kita buat sesuatu secara bermuafakat antara suku-suku kaum yang ada di Don Pelangai ini, kita beroleh keberkatan. Bila mendapat keberkatan daripada Allah SWT melalui kaedah tadi, berbincang, bermuafakat, dah tentulah kita akan jadi lebih makmur. Muafakat, mendapat berkat, dan Don Pelangai akan lebih makmur. Apabila saya berjaya nanti, insyaAllah, insyaAllah kalau saya diberi kepercayaan, saya akan cuba melaksanakan 5 komitmen yang saya telah janjikan kepada rakyat semasa pilihan raya ini. Pertama, saya nak jadikan Don Pelangai ini don yang celik Al-Quran. Yang kedua tadi juga saya sebut, saya ulang balik, saya nak kembangkan seni budaya khususnya orang Melayu dan juga seni budaya yang lain-lain yang ada di sini. Dan yang ketiganya, saya akan mencari seberapa banyak dana dan dana khusus untuk golongan muda, remaja dan rakyat yang tidak ataupun rakyat yang susah. Manakala yang keempat, saya setelah dilantik sebagai wakil rakyat akan sentiasa bersama rakyat. Dengan kata lain, saya telah menginfakkan diri ini untuk mereka. Itu secara begitulah. Itu sebab tag saya itu mudah buat bincang. Apa-apa perkara yang ada di permasalahan rakyat di Don Pelangai, bawa berbincang, tadi muafakat. InsyaAllah kalau kaedah mentadbir secara bermuafakat, bukan secara one man show, saya yakin Allah akan kaedah itu akan diberi berkat, dan semua pengundi, semua rakyat yang ada di Don Pelangai akan beroleh kemakmuran.